رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua dan menjadikan kita berjumpa dengan orang-orang yang disayang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Terutamanya kita berada pada majlis yang saya yakin Allah redha terhadap kita. Sebab majlis ini adalah majlis ilmu untuk mengenal Allah subhanahu wa ta'ala melalui kitab yang ditulis, yang mana para alim ulama daripada ahli sunnah wal jamaah telah membuktikan bahawa dia seorang alim Rabbani, Al-Imam An-Nawawi, yang mana telah mencurahkan segala perhatiannya untuk khidmat Islam melalui ilmu-ilmu yang sangat penting dalam Islam, terutamanya al-fiqhul islami wa tasawuf melalui Al-Quran wa sunnah. Sebab kita yang kita baca sekarang ni, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, Al-Imam An-Nawawi dia punya matlamat untuk menegaskan bahawa tasawuf itu asal usulnya daripada Al-Quran Al-Karim wa Sunnatin Nabawiyah. Pada awalnya kita sudah membaca apa yang berkaitan dengan masalah niat. Kemudian disusuri dengan babut taubah, yang mana kita tekankan bahawa untuk sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala, kita tekankan pada pelajaran-pelajaran yang telah lalu bahawa babut taubah ini merupakan al-maqamul awwal daripada maqamat yang ada untuk sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab orang yang nak sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sebelum mengerjakan perintah Allah subhanahu wa ta'ala, mestilah dia pertama meninggalkan larangannya melalui bertobat, meninggalkan segala apa yang bertentangan dengan syarak dan menyesali apa yang telah lalu, dan berjanji kepada Allah subhanahu wa ta'ala bahawa dia tidak akan berbuat sesuatu yang bertentangan dengan syarak lagi pada masa depan. Merupakan 3 syarat yang asas adanya taubat seseorang itu dapat diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk dijadikan jembatan sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu kalau berkaitan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau berkaitan dengan manusia, 3 syarat ini penting. Kemudian apa yang, kalau seandainya kita pernah menzalimi orang, maka kita mesti minta maaf. Bila mana berkaitan dengan benda harta, kita mesti kembalikan. Bila mana kita pernah mengumpat, kita mesti minta maaf. Dan begitulah seterusnya. Pada malam ini kita akan membacakan hadis yang ke-8 yang berkaitan dengan at-taubah. Kalau mengikut eretan dia punya susunan dia, daripada awal hadis, awalil bab, dia merupakan hadis nombor 20. Kalau daripada awal kita sudah berada pada hadis yang nombor 20. Kalau kita setelah itu membaca lagi 20 hadis, 40 hadisan min ahadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti kita akan dikumpulkan insya-Allah pada hari kiamat bersama dengan para alim ulama. Allah, cukup cantik. Mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita bersama para alim ulama. Bagaimana kira-kira seandainya kalau Allah memberikan taufik kepada kita, boleh baca semua ni? Allahu Akbar. Naam.
Ini ada 2 jilid yang saya punya ni. Nah, lebih 1000 hadis yang ada. Hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat yang mulia radhiyallahu anhu, namanya Abu Sa'idin Sa'd bin Malik ibn Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu. Tapi di sini dia menggunakan wa'an Abi Sa'idin Sa'd bin Malik ibn Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Apa sabda dia? Dia menceritakan seseorang sebelum kami ini telah membunuh 99 jiwa. Kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Dia punya nas tu. Fasa'ala an a'lami ahli al-ardi. Waktu dia nak bertaubat, dia tanya, siapakah orang yang paling alim di tempat itu? Satu perkampungan dia berada, siapa yang paling alim? Fadulla ala rahibin, maka dia ditunjukkanlah kepadanya seorang ahli ibadat. Bukan orang alim, dia ahli ibadat. Biasalah ahli ibadat, sujud terus. Fa'atahu faqala, lalu dia pergilah dia kepada ahli ibadat itu, lalu dia menanyakan, innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min taubah. Dia telah membunuh 99 jiwa, apakah dia dapat lagi diterima taubatnya? Kadang orang-orang yang merasa dirinya dekat dengan Allah ini, kadang dia ditipu oleh syaitan. Dia pula boleh berfatwa pula. Tadi beberapa orang datang ke rumah, dia pula nak fatwa kepada saya. Kasih keterangan, tak mau terima, saya pun senyap. dia tak mau terima, saya pun senyap. Cuba. Fahal lahu min taubatin? Faqala la. Tak diterima taubatnya. 99. Satu pun, ya kan? Menurut pemikiran dia. Tapi dia tak tahu bahawa Allah itu Ar-Rahmanu Ar-Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dia maafkan semua segala dosa selama hamba itu kembali kepadanya dengan penuh kesetiaan, ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada dia tutup harapan kepada orang yang dianggap ini sangat jahat, padahal di sisi Allah adalah orang sudah bersih nak taubat. Faqatalahu fakammala bihi mi'atan. Jadi dia pun bunuh sekalian. Penggal leher dia. Si ahli ibadat ni, selama tobat saya tak diterima, sekalian masuk di neraka. Habis. Dia patuannya gitu. Sekalian yang pandai berpatwa, habiskan dia. Faqatalahu fakammala bihi mi'ah, habis 100. Kemudian cari lagi. Thumma sa'ala an a'lami ahli al-ardi. Cari lagi alim yang paling hebat. Siapakah yang alim paling hebat ni? Nah, fadulla ala rajulin alimin. Kemudian orang tunjukkanlah kepada dia seorang lelaki yang alim. Faqala innahu, maka dikatakan kepadanya, innahu qatala mi'ata nafsin fahal lahu min taubah. Dia sudah membunuh 100 orang. Boleh enggak diterima taubat dia? Faqala na'am, boleh. Siapa yang nak melarang, yang menghalangi dia? Wa may yahulu bainahu wa bainat taubah. Siapa yang nak menghalangi dia antara dia dengan taubat? Boleh. 1000 boleh. Itu saya punya tafsiran lah. Ini mudraj dari saya, bukan hadis palsu. Itu saya punya tambahan. Apa kata orang alim ini? Intaliq ila ardi kadza. Pergilah kepada perkampungan, disebutkanlah wa kadza. Dalam satu penafsiran dibilang ardi kafrah, tapi Rasulullah tak menyebutkan. Kita takut kalau ini Israeliat. Kita tak perlu tahu tempat di mana. Di Bono ke, di Temburung ke, satu perkampungan. Satu perkampungan. Sebab ini Rasulullah menceritakan tentang
orang yang telah lalu, yang membuat banyak kesalahan kemudian hendak bertobat kepada Allah. Di mana saja berada, dibilang katakan di kafrah, wallahu a'lam. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah taala fa'budillaha ma'ahum. Karena di sana terdapat manusia yang kerjanya hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala, maka sembahlah Allah dengan mereka. Itu pentingnya kita mencari satu lingkungan untuk mendidik jiwa kita. Terutama nak mendidik anak-anak kita ni, mesti cari satu lingkungan untuk mendidik anak-anak kita. Sebab jiwa orang yang menyembah Allah Subhanahu wa taala ini mempunyai cahaya. Sama dengan Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kadang dia pergi duduk saja kepada ahli zikir, duduk saja, orang pun kritik. Apa lagi ni Ahmad ni? Dia alim besar tapi pergi duduk kepada orang yang tak ada ilmunya. Pada itu ahli zikir. Al-Imam Ahmad kata, cukup bagi saya belajar daripada adanya dia diam saja, tak banyak bercakap. Cukuplah bagi saya, ya kan? Tuan, cukuplah bagi saya. Itu Al-Imam Ahmad ni. Kalau kita ini punya sijil PhD tak pandai berdebat, orang hukum selalu tak pandai. Sijil tinggi saya tak pandai bercakap. Ya kan? Itulah risikonya belajar tasawuf, tak boleh bercakap. Padahal member ni orang hebat, ya kan? Member ni orang hebat. Subhanallah. Member ni orang hebat. Dikatakan setiap orang ni mempunyai cahaya. Orang yang beriman sungguh-sungguh ini, yang tak banyak cakap, amalannya banyak, dia mempunyai sinar. Duduk dia boleh mengantar kita kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Tengok saja boleh mengantar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ada hadisnya lah. Boleh mengantar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya punya guru namanya Al-Habib Abdul Hadi Al-Ujail, dari pelarian politik daripada Aden. Alim besar, muhaddis. Kerjanya berzikir saja, tolong orang tu. Biasanya kalau saya petang-petang tu hari Jumaat duduk sama dia, dengar-dengar dia punya nasihat. Duduk saja dengan dia, balik ke rumah tu sedap perasaannya. Sedap rasanya. Syekh Kishik yang terkenal tu, yang lama di penjara, kemudian di penjara di rumah, saya pernah sekali duduk sama dia tu, di bawah polisnya semua, rumah dia polis, tak boleh keluar. Kita duduk dengan dia tu, dia tak bercakap pun. Sedap aja perasaan Allah. Dunia terasa tak ada artinya dunia ni. Tak banyak bercakap. Tak banyak bercakap pun. Sebab mereka mempunyai sinar. Mempunyai sinar boleh mempengaruhi kita ni. Itu dikatakan rubba ma'rifati lahwatin tunqiduna minan nar. Kemungkinan kita berkenalan dengan orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala sedetik saja boleh menyelamatkan kita daripada api neraka. Tak perlu banyak bercakap. Ini sekarang ni kalau orang tak pandai bercakap, tak dikatakan alim. Orang dulu mana ada bercakap sedikit tapi beramal banyak. Kita sekarang ni tengok seorang pakar dalam syariah, dia bikin 3 jilid kitab untuk membolehkan pinjaman riba, bahkan boleh pakai naik haji. Allah Akbar. Sedapnya. Orang mengharangkan, dia menghalalkan pula. Dan dia mengatakan, saya tak tengok pun orang alim yang boleh sampai kepada hasil kajian saya ni. Maksudnya dia lebih hebat lagi daripada Al-Imam Ahmad bin Hanbal, dari Al-Imam Abu Hanifah, Malik, Syafi'i dan Ahmad bin Hanbal. Dia hebat lagi. Allahu Akbar. Masya-Allah. Jadi kita kembali bahawa lingkungan ini sangat penting. Fa'budillaha ma'ahum. Kita sekarang mencari lingkungan yang mengajak kita kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang boleh kita jadikan pegangan. Tanpa melihat titel. Tanpa melihat titel, tapi melihat dia punya sampai di mana dia punya keadaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah dikatakan fa inna biha unasan ya'buduna Allah taala fa'budillaha ma'ahum. Sesungguhnya dalam perkampungan itu terdapat manusia yang senantiasa menyembah Allah Subhanahu wa taala, maka sembahlah Allah dengan mereka. Dia tak mengatakan fa inna biha dakatirah. Terdapat di sana para doktor-doktor yang punya sijil, ya kan? Yang pandai bercakap, ada. Ya'budunallaha. Ingat tu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipuji di dalam Al-Quran
bukan kerana banyak bercakap, tetapi kerana akhlak yang mulia. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau hai Nabi yang mulia berada pada akhlak yang luar biasa azim, tak boleh digambarkan. Jadi yang paling penting dalam Islam ini, sesudah kita mengetahui satu maklumat, kita beramal dan berakhlak baik. Itu, satu poin yang sangat besar tu. Fa inna biha unasan, subhanallah, kerana berkat yang hadir ini, berkat yang hadir ini. Hadis ini berapa kali saya baca sudah, tapi poin yang sini boleh kita resapi. Kenapa? Kerana malaikat yang ada di sini. Subhanallah. Kita sama-sama belajar. Subhanallah. Saya belajar, antum belajar, sama-sama kita belajar. Subhanallah. Berapa banyak kali kita dengar ini. Saya tanya Usama tadi, pernah enggak dengar hadis ini Usama? Sama 12 tahun. Banyak kali dah dengar. Dia banyak kali dengar. Tapi sekarang poin ini coba tengok hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah Ta'ala fa'budillaha ma'ahum. Coba saja tengok, kita pergi ke pasar yang banyak maksiat. Biasanya pasar tempat maksiat. Masuk di masjid, di pintu saja di masjid itu, hati sudah bercahaya, sedap tengok masjid. Itu menandakan, tengok kita punya dhabitnya di pintu masjid itu. Masuk saja di pintu sana, tengok nak parking kereta, tengok orang-orang yang parking kereta, orang-orang yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk bilik air, wuduk segala, masuk masjid saja, kan sedap tu, ya kan? Itu menandakan adalah orang tu disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada orang yang tak boleh masuk masjid. Susah nak masuk masjid. Macam mana ustaz? Berarti itu ada kait sangkut pautnya biasa dengan manusia. Sebab kalau dengan Allah tak ada masalah. Allah senantiasa menerima hambanya bila-bila masa. Tetapi kalau ada sangkut paut dengan manusia memang berat. Terutama orang-orang yang dizalimi, tiap-tiap malam sujud dia minta kepada Allah. Kalau dia tak bertahan, sabar, dia minta orang tu mampus, ya kan? Dia mau tengok juga orang yang menzalimi dia mampus. Dan member nak bertobat sudah, tapi ada halangan, gitu. Biasanya gitu. Kan disuruh pergi mencari lingkungan yang baik. Wala tarji' ila ardika fa innaha ardu su'in. Dan jangan kau kembali ke perkampunganmu, sesungguhnya perkampunganmu itu adalah perkampungan jahat. Banyak orang-orang jahat. Ardu su'in. Fantalaqa hatta idza nasafa at-tariqa. Maka pergilah dia ke kampung itu sehingga dia waktu berada di pertengahan jalan, atahul mautu, malakul maut datang mencabut nyawa dia. Fakhtasamat fihi malaikatur rahmati wa malaikatul azabi. Lalu bergadulah malaikat-malaikat rahmat dan malaikat-malaikat azab. Bukan dua malaikat, ini sekumpulan ni. Kumpulan yang pertama malaikatur rahmah, nak ambil dia, ini kawan kita ni, ya kan? Malaikatul azabi, dia nak memperlihatkan dia punya gigi taring. Mana ada, ini kita mau sembelih ni kan, ini banyak berbuat jahat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua nak ambil. Faqalat malaikatur rahmati, malaikat-malaikat rahmat ini beralasan bahawa jaa taiban, dia datang untuk bertobat, muqbilan biqalbihi ila Allah taala, dengan penuh keikhlasan hati menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu terjemahan maknawi. Jadi itu kita punya kawan lah, ya kan? Wa qalat malaikatul azabi, malaikat-malaikat azab mengatakan, innahu lam ya'mal khairan qattu, dia tak pernah pun berbuat baik. Mudah sangat nak masuk syurga, ya kan? Tak pernah pun berbuat baik. Fa atahum malakun fi surati adamiyyin faja'aluhu bainahum ay hakaman faqala qisu ma bainal ardaini. Lalu datanglah kepada mereka seorang malaikat dalam bentuk manusia, lalu menjadilah dia hakim, nak menyelesaikan masalah ini. Ini bergaduh dua orang ni, dua kumpulan ni. Satu nak tarik dia masuk syurga, satu nak tarik masuk neraka. Dia bilang dia jahat, ni kan? Faqala qisu ma bainal ardaini, coba ukur tanah tu. Dua
aqil ardaini, tanah yang daripada tempat yang jahat dan tanah menuju kepada tempat yang baik. Fa ila ayyatihima kana adna fa huwa lahu. Yang mana lebih dekat ukurannya, kalau tempat yang jahat maka kami punya malaikatul azab. Kalau kepada perkampungan yang baik maka malaikatul rahmah. Itu pentingnya bergaul dengan orang-orang baik. Dikatakan kalau kita bergaul dengan orang jahat ini, kalau kita mampu menarik dia boleh. Nah, itu kadang itu kita orang dulu tak pergi kepada tempat di mana di sana ada orang berbuat riba, kerana takut bila mana dia ditelan oleh bumi. Oh, nah kita sekarang ke mana-mana ni. Allahu akbar. Nah, la ilaha illallah. Fa ila ayyatihi ma kana adna fa huwa lahu. Faqasu fawajaduhu adna ila al-ardi allati arad. Maka mereka menemukan bahawa kampung orang-orang yang berbuat kebaikan dia lebih dekat. Faqabadathu malaikatur rahmah. Maka para malaikat rahmah pun mengambil kawan kita. Alhamdulillah. Hadis ini muttafaqun alaihi. Muttafaqun alaihi, diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Tidak boleh diganggu gugat. Hadis ini juga menunjukkan bahawa selama kita punya hati bersih, keimanan kita betul-betul sahih mengikut konsep Ahlus Sunnah wal Jamaah daripada Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah, selama kita beriman insya-Allah kita akan selamat, insya-Allah. Tapi jangan tertipu, kerana pada dasarnya amalan ini adalah menyempurnakan keimanan kita. Makanya kita dalam Asy'ariyah ini, halil a'malu syartu sihhatin lil imani am syartu kamalin. Apakah amalan ini merupakan syarat sahnya keimanan atau dia menyempurnakan? Kita dalam mazhab Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah merupakan syartu kamalin, menyempurnakan. Kalau menurut sebahagian yang lain seperti As-Salafiyah, Al-Hanabilah, dia katakan syartu sihhatin. Selama orang tak beramal, keimanannya tak sah. Makanya itu kita punya sistem berfikir mengikut akidah dan alam semesta ini, Ahlus Sunnah wal Jamaah dari Asy'ariyah juga yang paling tepat. Itu di Brunei Darussalam. Kita punya undang-undang Islam, insya-Allah selama keimanan kita artinya tepat, insya-Allah kita akan selamat. Tapi jangan juga kita mengatakan Allah Maha Rahmatkan, yang penting saya percaya kepada Allah. Boleh juga kita terjerumus pada aliran kepercayaan, ya kan? Tak payah bekerja. Tapi kita ini mesti beramal. Yang semampu mungkin kita ini dengan tepat. Setelah itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita katakan itulah kemampuan kami. Ya kan? Tapi kalau kita juga melihat orang dalam keadaan beriman, dia percaya kepada Allah, ya, dan dia tidak beramal, dia percaya kepada Allah, kita juga jangan langsung menuduh, ya kan? Boleh saja dia baik dari kami. Kalau dia berdoa dengan Allah, dia menangis. Datang seorang kepada saya, dia disihir. Kalau malam dia 60 tahun. Kalau malam bunci perut dia sama perempuan. Susahnya Ustaz. Puan Haja, sembahyang kau. Allah, tolonglah aku Ustaz, doalah supaya saya boleh sembahyang. Dia ada keimanan, tapi berat nak sembahyang sehingga meninggal dunia. Mudah-mudahan dia selamat. Tapi memang dianggap dia berdosa besar lah kerana meninggalkan sembahyang. Katanya berat nak sembahyang, tak boleh. Nak sembahyang tapi susah nak sembahyang. Mudah-mudahan selamat. Kalau mengikut pandangan Salafi moden, kafir. Mesti penggal lehernya. Kalau kita ni tak, dalam mazhab kita ni tak, dianggap fasik saja. Mudah-mudahan sewaktu nak berjumpa kepada Allah, dia sungguh bertobat, ya kan? Dia nak berusaha nak sembahyang pada detik-detik itu dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh saja. Ya kan? Kita hanya disuruh menasihati orang, ya kan? Tak disuruh untuk menghukum orang. Nasihati saja. Dia mengatakan saya tak mampu.
Nak sembahyang tapi berat hati. Kita tak boleh hukum dia seorang kafir. Dia ada keimanan. Nah, boleh saja dengan perasaan dia itu sangat merendahkan diri, lebih baik daripada orang yang banyak sujud. Dia berbangga, saya lah sebagai orang yang paling hebat di kampung ini. Tak tengok serbang saya ke? Siwak saya panjang ni, tasbih besar, kokal lagi, ya kan? Tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana kesombongan dia tu, ya kan? Kesombongan. Tapi kalau dia beriman, beramal soleh sungguh-sungguh dan dia tawaduk, ya kan? Dan senantiasa mendoakan orang beriman, mengatakan, saya lah yang paling rendah di perkampungan ini. Kerana saya kalau berbuat maksiat, saya berbuat maksiat dengan mengetahui undang-undang Allah, jadi berarti saya yang paling hina. Orang tu berbuat maksiat kerana mereka tidak tahu Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memaafkan mereka. Itu kan? Al-Imam Sya'rani di antaranya. Al-Imam Sya'rani kata wali besar, alim dia, selalu menganggap dirinya dialah yang paling jelek, dialah yang paling rendah. Padahal dia mendidik manusia yang luar biasa. Allahu Akbar. Sampai diceritakan, ini cerita, dia ceritakan dalam bukunya, kerana mencari makanan yang halal dia tidak dapat di Mesir, sehingga dia ceritakan terpaksa makan tanah berhari-hari dan dia rasa tanah itu adalah sedap. Sehinggalah mendapat, dia ada bisnis setelah itu dan bolehlah makan benda-benda yang halal. Kita tak mengatakan nak jadi wali makan tanah macam Imam Sya'rani, tidak. Dia pada waktu itu dia berusaha nak mencari benda yang halal, tak dapat pada waktu itu. Kalau kita ni semua makanlah. Nah, Masya Allah. Terutama saya lah, makan belaka. Muttafaqun alaihi. Jadi hadis ini dikatakan muttafaqun alaihi. Jadi kita kembali bahawa hadis ini menunjukkan secara kesimpulannya, secara globalnya, bahawa selama kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan niat yang baik, amalan yang sedikit pun diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang sahabat baru masuk Islam, kemudian masuk perang, dalam keadaan junub lagi, perang, dibunuh. Rasulullah kata tempatnya di syurga. Allahu Akbar. Tak pernah sembahyang pun, wala sujud, pernah sujud, wala dia pernah zakat, tak ada. Masuk syurga tempatnya. Allahu Akbar. Itu pentingnya kita ini senantiasa memperbaiki kita punya hati kita ini, biar bersih. Biar bersih. Sebab amalan yang sedikit dengan hati yang bersih boleh dikembangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha mampu, dia segala-galanya. Tetapi amalan yang baik, yang banyak, niat tidak baik, keimanan tidak baik, tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya itu kita ni mesti masuk dalam alam tazkiyatun nafs. Baru ini kita jelaskan bahawa tazkiyatun nafs merupakan salah satu matlamat turunnya Al-Quran Al-Karim. Liyuzakkikum aw liyuzakkihim. Datang Rasulullah SAW untuk mensucikan diri kita ini. Sebab itu asas segala perbaikan pendidikan adalah hati kita ini. Macam mana nak mendidik hati kita ini supaya baik, supaya husnuzan kepada Allah, husnuzan kepada manusia, tak langsung menuduh orang yang bukan-bukan. Kita disuruh untuk berprasangka baik kepada Allah, berprasangka baik kepada orang selama tidak nampak perbuatannya yang mengelirukan atau yang sesat. Kalaupun sesat pun kita disuruh tanya, kenapa berbuat demikian? Kemungkinan dia tidak tahu, ya kan? Itu dia tu. Karena kita tak boleh mencela dia. Allahu Akbar. Dia sudah tua, tak pandai-pandai lagi, tak boleh. Kita mesti pergi berikan nasihat dengan baik. Ya, kemungkinan dia tidak tahu. Kemungkinan dia tidak tahu. Saya pergi ziarah baru ini kepada seseorang, dia melukis, ada dia pandai tukang lukis. Saya bilang, Tuan Haji, menurut saya, minta maaf, lukisan ni tak boleh. Lukisan ni tak boleh sebab dia lukisan foto, okey. Ini kan dilarang ni. Oh, itu waktu saya anak muda, Ustaz. Maksudnya dia ada berusaha untuk merubah, ya kan? Dia tidak tahu masalah ini. Setelah kita berikan nasihat, dia pun dengar. Subhanallah. Dia nak kasih lagi amplop.
Nak kasih amplop, tak payah. Tak payah kasih amplop. Kita mesti kasih yang, kami pula yang kasih amplop mestinya. Artinya kalau mengilik kesalahan jangan langsung menuduh orang. Kemungkinan dia tidak tahu, kemungkinan dia punya alasan, kemungkinan kita salah memberikan hukum. Kami yang salah, boleh saja. Jadi hati-hati dalam hal ini. Kalau tidak tahu masalah seperti Ar-Rahib ini yang dipenggal lehernya oleh orang yang hendak bertobat ini, dia memberikan fatwa, dia anggap dirinya orang hebat, ya kan? Tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga merasa dirinya serba boleh memberikan fatwa. Ini sangat berbahaya. Makanya itu baru-baru ini kita bahas dalam masalah az-zikr wa tazkir. Kita bagaimana kita berzikir, sistem dia, dan bagaimana memperingati orang. Mesti kita tahu dulu. Sebelum memperingati orang, kita mesti sudah mendapat peringatan. Kemudian metode yang dipakai itu macam mana? Dan mesti berilmu. Coba tengok. Karena orang yang nak memperbaiki ini tanpa ada dasar, sebenarnya lebih banyak merosakkan. Coba tengok. Bahkan boleh menjejaskan identiti Islam. Coba tengok Islam. Coba tengok tu. Ya kan? Jadi kalau tidak tahu, semestinya diam. Dapat sekali pedang, habis. Dijadikan artinya 100. Dia sekalian cukupkan katanya. Dia menyulitkan orang. Sedangkan Islam itu adalah mudah, tapi tidak dipermudah. Islam itu mudah tapi tidak dipermudah. Subhanallah. Saya kadang duduk seorang melihat mazhab-mazhab pengikut mazhab yang ada ni. Al-Imam Abu Hanifah, wal Imam Malik, Al-Imam Syafi'i, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, ini pembesar mazhab yang hebat. Mazhab yang paling banyak berdasarkan ar-rukhas, ya kan? Dia boleh semua, boleh adalah Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Dia punya mazhab sangat sederhana. Nah, kenapa sekarang ni pengikut mereka Allah Akbar, sedikit kafir, bid'ah, fasik, zalim, semua. Semuanya orang jahat semua. Kenapa? Apa yang terjadi? Karena tidak mempelajari kaedah imam-imam yang telah lalu. Tidak mempelajari kaedah imam yang telah lalu, tidak mempelajari kaedah Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Sebab Al-Imam bin Hanbal ini dia punya dasar pemikiran dia kebanyakan rukhas. Semua boleh, Masya Allah. Nah, kenapa sekarang ini semua tidak boleh? Semua tidak boleh. Masya Allah. Jadi itu perlu dikaji balik, perlu rujuk kepada sistem ijtihad daripada a'imah ini, supaya kita tidak menjadikan orang lari daripada Islam. Kita tidak mau menyiarkan Islam tu orang menuduh Islam. Tidak ada hubungannya antara Islam dengan orang Islam. Kalau ada kesalahan yang salah, biasanya orang Islam, bukan Islam. Islam ini cantik, punya permula yang luar biasa. Kita sambung. Ini saya tak menjelekkan orang-orang yang semua orang-orang yang tak tahu mazhab bin Hanbal, tetapi orang-orang yang tidak belajar mazhab mereka, mazhab dia, mau menyampaikan mazhabnya tanpa ilmu pengetahuan. Begitu pula mazhab Imam Syafi'i, kadang orang tak faham mazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya mazhab yang luar biasa. Begitu pula Imam Malik wal Imam Abu Hanifah. Tapi pengikutnya tak tahu. Di samping juga itu juga minta maaf kalau didengar di sini seperti Al-Imam Ad-Dahlawi, Kandahlawi, semua orang-orang hebat tu. Orang-orang hebat, tapi sebagian pengikutnya tidak sama dengan imam ini, ya kan? Al-Imam Ad-Dahlawi, Kandahlawi, Zakaria Al-Ansari, siapa saja. Banyak lagi. Jadi kita kalau tengok orang tu, jangan kita sumberkan terus kepada imamnya, tetapi orang tu tidak faham. Orang tu tidak faham. Atau kemungkinan ada memang kesalahan dalam satu mazhab karena berdasarkan dengan hadis dhaif, boleh saja. Dan ingat bahawa imam mazhab mengatakan tidak boleh seseorang menukil fatwa kami kecuali setelah mengetahui persis dalil-dalil dan kaedah yang kami gunakan. Itu wala yajuzu naqlu fatawana
illa ba'da ma'rifati adillatina wa qawaidina. Itu dia punya kaedah, dia punya semua mazhab, ahli mazhab mengatakan demikian. Supaya orang tu tidak buta-buta menukil daripada ahli mazhab. Nah, kita sambung setelah kita mengatakan muttafaqun alaihi wa fi riwayatin fi sahih, dalam satu riwayat juga ada sahih, fakana ila alqaryati salihati aqraba bi shibrin faju'ila min ahliha. Maka dia lebih dekat kepada perkampungan yang baik, lebih dekat dengan sejengkal. Faju'ila min ahliha, maka dijadikanlah daripada ahli perkampungan yang baik itu. Wa fi riwayatin fi sahih fa auhallahu, maka Allah Subhanahu wa taala mewahyukan ke, subhanallah, orang kadang kata mewahyukan kepada bumi. Allah berbicara dengan bumi. Fa auhallahu taala ila hadhihi, kepada bumi yang apa namanya, yang bumi tempat orang jahat ni, Allah berbicara, dia wahyukan, menjauh kamu, menjauh, ingat, menjauhlah bumi itu. Kan dikatakan kullun, semuanya mempunyai tasbih, semuanya alam semesta ini bertasbih, hatta dinding semua bertasbih, ini semua bertasbih kepada Allah. Walakin la ta'lamuna tasbihahum, kita tak tahu bagaimana mereka bertasbih. Coba dia mengatakan fa auhallahu ta'ala ila hadihi antaba'adi, dia bilang kepada perkampungan, atau di sini al-ard, bumi, yakni perkampungan yang banyak orang jahat ni, menjauh, ya kan? Kemudian kepada perkampungan yang baik ini kan taqarrabi, ay tataqarrabi. Coba tengok tu. Berarti dia berbicara. Subhanallah. Bagaimana wahyunya? Tak tahu. Ini hadis sahih. Kita tak boleh ganggu gugat. Hadis sahih. Nanti orang kata ini pun khurafat mau dipercaya. Dah. Kita tak mempercayai khurafat. Ini hadis sahih. Semuanya sahih di sini. Yang dinukil oleh Al-Imam Nawawi. Tidak ada hadis dhaif di dalam mengikut perspektif Al-Imam An-Nawawi dalam Riyadhus Shalihin. Kecuali sebagian pengkaji hadis yang moden yang berusaha juga nak apa namanya, mengeluarkan juga sikit. Tak tahu dia sakit hati dengan Imam Nawawi ke bagaimana. Allah. Imam Nawawi ini kan daripada kita ni, Al-Asy'ariyah, mazhab pembesar mazhab Syafi'i. Dia juga nak keluarkan juga hadis dhaif. Al-Imam Nawawi kata semuanya hadis sahih dalam sini buku ni. Cukuplah, ini pembesar hadis ni. Kenapa pula nak sibuk-sibuk mengatakan ada hadis dhaif? Dan Al-Imam Nawawi ini khidmat Islam tanpa ambil upah daripada kerajaan, khidmat Islam. Bahkan dia mengorbankan dirinya sampai tak kahwin, mengikut kajian yang tepat, tak kahwin. Sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan dia mengharamkan kahwin, bahkan dia menggalakkan dalam banyak tulisannya. Tetapi dia melihat bahawa memang Allah peruntukkan dia untuk khidmat Islam. Dia mengatakan semua dalam Riyadhus Shalihin ini semuanya sahih. Alas, cukup. Kita jangan buat lagi. Dia adalah alimun rabbani. Sekarang datang seorang pengkaji, baru tiap-tiap bulan ambil gaji banyak, kemungkinan tak dikeluarkan zakatnya, terus menghukum alim ulama seperti Al-Imam Nawawi. Mengeriti al-imam yang rabbani yang sudah dibuktikan oleh para alim ulama mengikut sejarah Islam adalah boleh menyebabkan kita mendapat su'ul khatimah, sangat berbahaya. Maka dengan demikian ulama mengatakan wa dima'ul ulama'i sammatun masmumah, darah alim ulama ini adalah beracun. Maksudnya kalau kita mengerti tanpa dalil, kita boleh korban, boleh kita mampus. Sangat berbahaya, su'ul khatimah. Jadi kita jangan pandai-pandai, kononnya kita nak membuktikan diri kita ni hebat dalam bidang kajian, untuk menemukan satu hasil kajian yang hebat, padahal tak demikian. Kita mesti hormat kepada ulama-ulama kita ni. Wallahi secara peribadi, saya kalau nak membaca sesuatu ilmu untuk saya jadikan bekal, saya lebih banyak membaca kepada kutubut turas. Saya tak dapat lagi yang lebih hebat sebagaimana apa yang ulama salafus salih tulis. Kemungkinan kalau saya nak memperolehi
bahasa yang baru, saya kembalilah. Tapi itu pun saya pilih. Itu pun saya pilih. Saya tengok bagaimana sejarah dia. Bagaimana dia praktekkan Islam. Tapi seperti Al-Imam Nawawi ini, Allahu Akbar, diceritakan di antara keramat dia, di antara keramat, silakan baca. Ini kata orang kata ini Mahdal ini suka membawa khurafat. Tak. Di antara keramat dia yang didukil, bila mana pelita, dia padam pelita itu dalam menulis, tangannya bercahaya. Allahu Akbar. Tangannya bercahaya. Tak mau percaya silakan. Tapi itu yang terjadi pada Al-Imam An-Nawawi. Banyak dia punya keramat. Keramat yang diceritakan daripada Al-Imam An-Nawawi. Itu Al-Imam An-Nawawi. Kalau bagaimana kalau menceritakan keramatnya Abdul Qadir Jilani? Lagi ke orang geling kepala lagi. Masalahnya Ibnu Taimiyah kata, pembesar Salafiyah moden, dia kata apa? Ibnu Taimiyah, hampir semua keramatnya Al-Imam Abdul Qadir Jilani mutawatir. Tak boleh orang dustakan. Kalau kita ceritakan keramatnya Al-Imam Abdul Qadir Jilani dibandingkan dengan An-Nawawi, besar lagi. Tapi ini kita tak memperkecilkan Ibnu Taimiyah, ya kan? Cuma nak mengatakan Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan demikian, ya kan? Kita sambung, tak mau bergaduh sini. Wa qala qisu ma bainahuma. Wa qala qisu ma bainahuma. Dalam satu riwayat kata wa qala qisu ma bainahuma. Coba ukur antara dua perkampungan tu. Fawajaduhu ila hadhihi aqrab bi shibrin faghufira lahu. Wa fi riwayatin fana'a bi sadrihi nahwaha. Nah, tak usah sejengkal, 1 senti saja. 1 senti saja. Bila mana kita punya kebaikan lebih, maka insya-Allah kita selamat. Orang kata ini kan riwayat yang orang dulu. Sedangkan kita hanya mengambil riwayat daripada Al-Quran dan Sunnah. Masalahnya yang menceritakan ini adalah Nabiyuna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dan dia tak bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah. Tak bertentangan. Dia katakan innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Sesungguhnya hasanat itu, kebaikan yang banyak menghilangkan kejahatan yang banyak. 1 poin yang lebih, 51% dia punya kebaikan, 49 kejahatan, boleh selamat. Bahkan ada orang yang selamat mengikut hadis yang muktamad, waktu berada di sisi Allah Subhanahu wa taala, dia pun tak pernah pun berbuat kebaikan. Hanya dia punya akidah la ilaha illallah tepat, sehingga dia boleh selamat. Saya tengok, ya kan? Satu ditimbang oleh Allah tu, tak ada amalan dia. Kemudian disuruh mengeluarkan dia punya kakmas dia, la ilaha illallah. Maka dia mengalahkan semua kejahatan dia. Berat lagi, karena kalimatullah lebih berat daripada alam semesta ini. Kita membaca qul huwallahu ahad sekali saja untuk membahagikan dia punya pahala kepada penghuni bumi ini, cukup dan lebih lagi lebih cukup. Kita baca Al-Fatihah ke? Kita hadiahkan kepada al-amwat, al-arwah, semua yang boleh ditangani semua. Bagaimana kalau kita tiap-tiap hari kita mendoakan mereka? Allahu Akbar. Jadi janganlah kita ni kedekut untuk mengiring kepada mereka kalimatullah. Ini kalimat Allah. Satu lagi cerita untuk di akhir ini. Kan ada seorang lelaki tu, dia tidak mempunyai kebaikan kecuali satu saja. Ya kan? Garanti masih api neraka. Dia beriman, tapi mesti dicuci dulu. Seorang laki-laki itu 1 poin lagi dia nak masuk syurga. Dia keliling pada mahsyar, keliling cari orang-orang yang banyak pahalanya macam gunung ganang, minta sama dia 1 poin, tak mau kasih. Berjumpa dengan orang yang tak punya kebaikan kecuali satu saja. Dalam keadaan susah, kenapa kamu? Kenapa susah hati? Saya 1 poin lagi nak masuk syurga. 1 poin lagi. Saya 1 poin saja. Saya garanti masuk neraka. Ambil 1 poin ni. Masuk kau, biar aku pergi neraka. Kau pergi syurga. Maka Allah mengatakan, Allah, apakah hambaku ini lebih
lebih karim, lebih karim, lebih murah hati daripada saya, maka masuklah kamu berdua syurga. Allah. 1 poin saja. Dia tak ada. Itu pun 1 poin sudah dibagi. Tapi itu katanya karena melihat orang tu hatinya bersih. Pentingnya membersihkan hati ini. Tengok orang-orang yang beramal, tengok orang-orang yang beriman. Kita sayang orang beriman, mesti sayang. Kita tengok dia orang sering ke masjid, kita sayang dia lah. Dia ada urusan, kita permudah urusan dia. So itulah syafaat pada hari kiamat. Jangan persusah dia, sebab nanti akan dipersusah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada kita. Kita sudah sampai kepada hadis ke-20. Subhanallah. Mudah-mudahan kita boleh selesai insya-Allah taala. Sudah. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وحببنا إلى المسلمين واجعل لنا لسان صدق في العالمين واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا وشيخنا ولمن له حق علينا وأنزل السكينة والبركات والسكنات على الحاضرين والحاضرات واقض حوائجهم ويسر أمورهم وأمور أولادهم برحمتك يا أرحم الراحمين واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام واحفظ سلطانها ووزراءه وسائر بلاد الإسلام وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.